yang ini dia akan nampak macam ni lah. Contoh Juta buat ada ruangan untuk jadual. Okay, sebab tapi waktu nak mengisi tu Juta dah kata lah kat parents. Okay, you're welcome Liana. Okay, dia macam contoh macam ni lah info dia akan nampak kat sini. Macam kat kelas Juta ni tasmik tukar dengan Pi sebab nak buat Google Meet senang kan. Itu terpulang lah. Sebab cikgunya sama. Jadi kita masuk jadual kat sini. Jadi parents atau anak boleh tengok kat situ. Jadi contoh macam hari Isnin dia ada bahasa Arab. Okey, jadi tengok pada subjek bahasa Arab lah. Dekat EPDBR, dekat bahasa Arab. Janganlah pergi kat subjek lain lagi kan. Contoh bahasa Arab. Sekejap, aduh nak masuk. Okey, jadi macam bahasa Arab contoh bila Juta buat macam ni lah, Juta buat ikut tarikh orang kata yang terkini di atas, yang lama tu Juta buat kat bawah lah. Jadi contoh kalau untuk minggu depan kita nak tambah untuk info apa-apa, kita bawakan dia ni ke atas. Contoh 1 Julai macam ni lah, Juta masukkan link siap-siap. Macam hari tu cikgu bahasa Arab dia ada masuk 28 Jun, jadi dia masuk kat sini. Jadi apa-apa link, apa-apa link dia just budak just tekan je kat sini, dia akan auto pergi kepada Google Meet. Macam tu lah. Jadi tak payahlah macam menunggu kena buat link awal memanglah kita kena buat, cuma macam kita tak dia lah macam serabutkan kat dalam WhatsApp group ataupun Telegram group kan. Jadi kita masuk kat sini, parents terus tengok ataupun untuk budak pun senang sebenarnya sebab ada dengan parents dia bekerja kan, dia bagi anak dia terus tengok. Jadi tekan kat Google site tu dia terus nampak lah. Macam contoh hari ni bahasa Arab pukul 12.01, nanti pukul 11.50 ke apa dia dah boleh tengok sendirilah. Kalau dia nak tengok awal pun boleh, tapi terpulang pada cikgu lah. Bila kadang sengah cikgu dia tak awal sangat masuk kan, sebab macam kita orang petang ni kadang-kadang awal pagi baru cikgunya selesai buat semua tu. Jadi terpulang pada masing-masing, tapi info semua dah dekat situ. Okey, jadi dia just tengok dekat jadual. Ini cara dengan Juta lah, ini cara Juta lah yang Juta buat untuk kelas Juta lah. Okey, contoh lepas tu ada Pi kan, ada Pi, dia pun pergilah dekat subjek pendidikan Islam. Dia tekan kat situ, macam hari tu 28 Jun dia tekan nak online, pun ada link Google Meet kat sana dah. Dia just tekan, dia dah terus masuk kat situ. Jadi dia macam bagi Juta memudahkan lah untuk orang tengok, tak payah tertunggu-tunggu. Tak ada masalah apa parents terlepas maklumat, dia just refer kat sana. Itu online. Kalau offline pun memang boleh bagi kerja dekat dalam ni. Macam bahasa Inggeris kita bagi, contoh hari tu kita bagi offline macam ni je. Kita bagi macam ni je. Just tengok exercise kita boleh link kepada Google Classroom, tak semestinya bahan terus kita papar apa latihan kat dalam tu kan. Jadi kita boleh masuklah. Bila tekan ni dia akan direct pergi ke Google Classroom apa yang kita bagi. Macam itulah. Kalau nak hantar kepada Telegram pun boleh. Macam tadi macam pendidikan Islam yang sengah tu dia bagi suruh hantar latihan dia melalui Telegram kan. Jadi kita boleh masuk link dia kat sana. Jadi budak pun auto tekan, tak payah dia nak mencari-cari macam tu lah. Okay, so cara nak buat benda ni, tapi benda ni semua ikut kesesuaian kita. Cuma kita nak tahu sekarang ni, kita nak nak share lah cara. Kita pun baru je explore benda ni. Jadi kita nak tunjuk lah cara macam mana kod boleh memudahkan untuk kita buat PDPR lah. Lagi-lagi untuk hebahan apa-apa, guru kelas ke, untuk koko ke, pasal dia macam satu website lah, satu website. Okay, so kita suka pergi, kalau buat apa-apa kita suka pergi kat My Drive. My Drive dah kat sini ada new. Okay, jadi kita nak buat apa-apa pun ikut sini je lah. Google Documents, ada Google Sheet, kita suka guna buka dari Drive. Okay, jadi bahan semua ada dekat drive kita, kita dah buat folder apa semua siap. So kita boleh cari dekat more, masuk dekat Google Sites. Dia akan keluar macam ni. Okay, kita bagilah nama site kita ni apa dia. Okay, contoh kita nak buat untuk kelas siapa ya? Contohlah 3 by Duri. Contoh
Ini sekarang kita share untuk kelas lah kot, kita nak buat info PDPR lah. Kalau kita nak buat untuk kuku pun boleh, tak ada masalah. Contohnya Persatuan Bahasa Melayu pun boleh, tak ada apa-apa. Okay, ikutlah kita apa yang kita nak buat kat page title ni kan. Contoh kita nak buat info PDPR ataupun bagilah nama apa-apa pun. PDPR. Okay, benda ni semua boleh adjust. Kita nak lawakan dia pun boleh, belakang dia kita tukarlah image apa semua tu. Okay, tapi kita tak malah tunjuk benda tu sangat sebab benda ni cuma orang kata estetik je untuk kecantikan page tu. Kita boleh masuk dekat tepi ni, dia ada insert pages atau themes. Alright, so kita boleh masukkan, kita besarkan eh. Dia ada banyak lah, kita boleh pilih layout apa yang kita nak. Kita nak macam mana. Okay, so bila kita masuk ni, kita boleh insert. Okay, for example ni pages. Okay, sekarang kita di ruangan home. Okay, kita ruangan macam home lah. Kita pergi website ada home, kita suka tambah satu, page. Kita tambah insert page semula, dia akan keluar macam ni kan. Kita tambah insert new page lah, insert new page. Okay, dekat sini contohlah macam kita nak letak jadual. Kita pergi kat sana, dia kita dah auto lah, kita bukan di page home dah. Kalau rasa tak faham terus bagi tahu tau, pasal kita tak tahu kawan-kawan faham ke tak kan. Okay, macam tadi. Ya. Kat mana home tadi? Apa dia kak? Kat mana home tadi? Home ni kalau kita patah balik ni, kita tekan je dekat sini. Kita kan tadi buat page baru kan. Okay, sekarang kita boleh, kalau kita silap tak ada apa, tapi kita undo je. Okay, sekarang kita undo balik kan, kita dah ada home saja. Kita atas ni dah tak ada apa-apa. Okay, contohlah kita nak tambah page baru, kita tekan dekat bulat yang bawah ni, dia tambah new page. Okay, jadi tambah new page. Contohlah kita bagi nama jadual. Contohlah nanti kita boleh ubah je benda ni, kita boleh ubah nanti. Okay, jadual. Jadi tengok kat atas ni dia dah ada dua page dah kat situ. Okay, tak payah risau nak save apa sebab bila kita guna Google Workspace ni dia akan auto save lah macam kita buat Google Slide semua tu. Jadi kalau kita nak patah balik, alamak lupalah nak tambah home tadi, tekan je dekat home, bolehlah kita patah balik kat sini. Contoh kita plan nak buat apa kan, jadual. Lepas tu kita nak buat apa lagi, kita nak tambah macam tadi Juta buat ada EPDPR kan. Ikutlah terpulang lah, ataupun cikgu nak letak subjek ataupun mata pelajaran. Ikutlah, jadi kita nak tambah lagi new page. So subjek lah, contoh kita tukar kat sini pula-pula subjek. Dia akan keluar dekat sini ke atas ni. Okay, lebih cantik. Dia akan keluar macam ni. Sekarang ni itu je lah yang setakat ni kita kita fikir yang basic dululah. Yang lain-lain tu baru kita boleh tambah kemudian. Okay, contoh jadual kita bolehlah contoh kita nak masukkan jadual. Macam mana kita nak masukkan jadual, kita pergi kat insert. Okay, ada images lah. Ada images. Contoh kalau kita dah ada, kita nak upload ataupun select daripada Google Drive. Kalau dalam Google Drive dah ada, kita masukkan aja lah dari Google Drive kita. Tapi Juta macam alamat mana jadual eh. jadual hari tu Juta select daripada upload komputer. Sorry. So ada kat dalam ni. Contohlah. Juta nak tunjuk kalau dari Google Drive, kalau kita boleh masuk aja. Contoh kita masuk. Sekejap eh. Kita cari mana jadual, contoh jadual. Pasal tak ada kat sini. Documents. Jadual Suzy bagi tu kat mana? Selalu dalam Telegram, tak ada masalah pun kalau kita install dari Telegram kan. Sekejap eh.
Ada, Juta pun ada tapi nak kena cari, tak terfikir pula nak download siap-siap nak tunjuk. Alamak, main dia kejap. File, photos. Okay, photos Juta dah ada. So, Juta download dia. Sorry, save as. Jadual. Okay. So insert, okay kalau kita insert contoh daripada, image, kita upload. Okay contoh kita ambil sekejap ya, kita terus ambil daripada Telegram ya, downloads, Telegram desktop, okay jadual. Okay kita dah masukkan ni daripada komputer lah. So kita boleh adjust kebesaran dia, berapa besar yang kita nak. Okey dia ada, dia adalah macam ada dia punya macam jarak space dia, kita nak nampaklah besar mana kita nak buat. Macam Juta-Juta suka bagi besar, jadi orang nak tengok pun senang. Okey, macam ni lah. Kalau kita nak cantikkan dia boleh tengok kat belakang section background. Kita boleh ubah lah, kita nak letak warna biru kat belakang ke, dia ada ruangan kat belakang sepi ni. Okey. Nak buat macam ni ke, ikutlah. Kalau nak letak gambar pun boleh sebab tu dia ada letak ruangan image. Okey, setengah tu kan dia nak cantik-cantik, fancy-fancy, bercorak-corak ke, terpulanglah pada kawan-kawan nak letak macam mana. Okey, contoh you tak ambil warna biru. Contohlah boleh je kita letak. Okey, dah ada jadual. Okey, kalau contoh kita nak ada pindaan jadual ke apa kan, contoh cikgu macam tadi kelas 3 Topaz, ustazah dia nak ubah masa. Jadi kita letak je lah pindaan ke atas tu. Okey, kita boleh macam mana nak letak, macam tadi pindaan tu boleh letak text box. Letak je insert text box, kita boleh type lah. Contoh pindaan waktu bahasa bahasa Inggeris contohnya, ataupun bahasa Arab lah kot, bahasa Arab contoh, bahasa Arab. Lepas tu bagi tahu lah contoh Isnin dia nak buat tutorial, dia tak mau buat macam bahasa Arab, dia 12 sampai 1 takut ramai tak boleh masuk kan, katalah dia nak buat offline, dia buatlah bagi tahu kat sini offline, yang hari Khamis online contoh. Dah boleh jadi satu pindaan lah, macam makluman lah yang berkaitan dengan jadual. Okey, yang mana nak cantikkan tu boleh je, kita boleh ubah macam biasalah dekat, macam kita dah, kita boleh main-main dekat benda ni lah, kita nak buat dia macam mana. Okey, kita tunjuk yang basic saja. Okey, kalau kita nak ubah, kita contoh yang ni kat bawah kan takut orang tak nampak pindaan tu, kita just tarik dia, bila dekat sini dia akan keluar arrow macam ni, tarik dia naik ke atas. Letak dia dari bawah naik ke atas, dah jadi macam ni. Sebab orang macam mana pun mata kita, kita selalu akan tengok pada yang atas dululah. Okey, jadi kita boleh adjust dia, kita boleh adjust dia lah, nak warna ke tak nak warna ke, terpulang lah. Contoh nak warna sama boleh je. Okey, benda ni semua macam ikut pada kreativiti kita lah, nak bagi dia elok macam mana. Ini contoh yang kita buat lah. Okay, so dah habis pada jadual, boleh pergi kat subjek. Okay, yang subjek ni lah yang akan main peranan lah. Contoh saya, Juta nak masuk, kita boleh dari sini, kita tak nak buat banyak page, kita nak buat dia macam sub page. Okay, jadi kita boleh insert ke Kita pun kadang dah lupa. Waktu buat tu kadang tak teringat. Okay, subjek dekat pages tu kan. Okay, kita add sub page. Okay. Contoh, kita tunjuk yang sekali dekat ruangan subjek. Okay, pergi yang dekat tiga titik tu. Kita tekan dia, kita add sub page. Okay, contoh bahasa Bahasa Melayu. Dia akan keluar macam ni. Kalau perasan, dia akan keluar kat bawah ni, dia ada satu arrow dah.
Bila tekan, dia akan keluar contoh bahasa Melayu. Bila tak tekan, dia tak keluar apa-apalah. Okey, jadi page ni kita, yang ni bolehlah nak betulkan macam mana ikut kreativiti kita lah, macam yang tadi tu dah tunjuk. Okey. Jadi contoh kita tambah lagi subjek. Nak tambah lagi subjek, kita pergi dekat subjek tepi, tambah lagi add sub page bahasa Inggeris. Okey, kita dah pergi kat page bahasa Inggeris dah. Kalau perasan dia dah ada, kalau perasan dia dah dekat bawah ni dah. Okey. Jadi kita betulkan, kita buat kita buat dulu tapak dia. Okey, contoh kita buat 3 tapak dululah ya. Nanti ikut cikgulah nak tambah ikut subjek. Okey, contoh kita nak tambah lagi dekat, jangan pergi dekat sini tau. Ini kita nak buat page baru. Okey, kita nak buat sub page dia. Tapi ikutlah kalau cik sengah macam kawan-kawan rasa nak buat banyak page tu, terpulanglah, tak ada masalah. Cuma personally juga suka buat macam ni lah. Jadi pasal kita kalau boleh, kita nak tak nak serabutkan orang tengok kan. Jadi bila sub dia tekan bawah tu, so tambah dekat sub ni, tambah sub page lagi. Contohnya matematik. Okey. Besar sangat tulisan, sekejap ya, kita kecilkan sikit. Ini bila kita besarkan, dia akan nampak cantik lah. Alright, contohlah kita buat macam ni, kecil. Contoh eh, sebab kita nak kecilkan ni. Alright, macam ni lah dia akan jadi paparan macam ni. Okey, contoh kita pergi ke subjek bahasa Melayu. Okey, sekarang ni kita juga nak tunjuk eh macam mana rupa kita sekarang eh. Kalau kita pergi home, dia akan jadi macam ni lah sebab kita tambah apa-apa lagi kan. Kalau contoh kita nak letak contoh selamat datang pun boleh, insert text. Insert text box, contoh selamat datang ke info PDPR 3 Baiduri. Contohlah kita, nanti orang kata ni apa ni kan. So letaklah macam ni, kita boleh susulah nanti kita nak buat macam mana. Macam tadi juga tunjuk, contohlah letak warna ni ke. Okay, so patah balik jadual dah, kita dah selesai jadual, dia memang keluar macam ni kan, dah tak ada masalah dah. Okay, so pergi kepada subjek. Subjek memang kosong sebab kita nak tengok kepada bawah dia kan. Contoh kita nak masuk info tentang bahasa Melayu, so kita pergi ke bahasa Melayu. Kita, okey, kita nak masuk apa? Okey, yang Juta suka, Juta suka buat, Juta suka guna collectible text ni. Jadi bila masuk, contoh kita nak letak tarikh, contoh hari ni besok 4, 5 hari bulan 7. Okey, kita nak bagi info untuk 5 hari bulan 7, 5 Julai 2021. Okey. Sekejap ya. Okey, so kita masuk kat bawah ni. Contoh kita nak kata kita ada nak buat kelas online untuk bahasa Melayu hari Isnin. Contohlah ya. So, kita pun bagilah pukul contoh 1 hingga 2. Okey, petang. Betul. Lepas tu kita bagilah, kita boleh masuk, kita pun bagitahu lah pemberi ni macam satu notis kelas online. Okey, kita boleh masukkan link. Okey, contoh kita buat Google Meet. Ini ikut kreativiti cikgu lah nak buat ayat macam mana. Okey, Google Meet contoh kita nak masukkan link dekat sini. Sorry. Kan apa hilang kan, tapi bila kita buka benda tu ada kat bawah. Okey. Jadi kita, contoh dekat sini kita nak ubah, kita nak masukkan link kan. Kita dah ada link. Contoh kita dah ada link, sekejap ya, kita ambil link satu mana-mana link lah ya. Sekejap.
Contoh kita dah buat link siap-siap. Hari tu semua dah belajarkan cara macam mana nak buat link awal tu. Contoh kita ambil mana-mana link, kita just copy link tu. Masuk dekat insert link. Apply. Jadi kalau kawan-kawan perasan dia dah berubah dah. Okey. Contoh macam tu. Okey, jadi bila okey, jadi sekarang kita sekarang nak tunjuk paparan. Kalau di kita boleh yang bagusnya Google Site ni bila kita buat, kita sambil boleh preview macam mana benda ni dia keluar. Dan bila preview dia boleh tengok dalam paparan laptop, tab ataupun phone. Okey, jadi macam phone dia sekarang dah jadi macam ni lah. Kalau kebanyakan budak kita kan guna phone kan, dia akan keluar macam ni. Kalau dia pergi ke page Bahasa Melayu, dia buka kat bawah, dia dah keluar macam tu. Dia just tekan je kat Google Meet tu, dia akan auto pergi. Macam tu lah contoh. Okey, jadi dia jadi orang kata tak payah nak tertunggu-tunggu link yang cikgu bagi. Dia tekan aja bila masa dia just tekan dekat situ. Okey. Jadi contohlah Bahasa Melayu dia ada online kan. Contoh cikgu nak bagi bagi tahu info untuk orang yang budak yang tak boleh nak online, kita boleh je letak contoh tugasan. Tugasan nombor satu, contohnya buat latihan di buku aktiviti muka surat 2, muka surat 2, muka surat 2 hingga 4 dan hantar ke Google Classroom. Contohlah ni juga tunjuk kalau nak hantar ke Telegram pun boleh. Letaklah pautan dia link tu. Hantar ke, contoh kita letak sekarang, contoh hantar ke Google Classroom. Google Classroom. Ada setengah nak terus letak link, add link pun tak apa. Cuma Juta suka, ini Juta punya cara lah. So hantar ke Google Classroom. Kita boleh masukkan pautan Google Classroom. Contoh Juta dah ada, Juta punya paparan Google Classroom kan. Kita dah ada, kita dah buat assignment. Kita just copy link dia. Contoh penghantaran, contohlah Juta ambil ini Juta punya Google Classroom. Contoh Juta nak dia hantar dekat sini kan. Dia auto direct, kita dah sedia tapak kat dia. Kita just copy link dekat sini. Okay, copy link dia. Ini contohlah ya. So kita masuk balik dekat sini kan. Kita add link. Kita percari yang nak masuk link ni. Insert link. Kita masuk je kat situ. Okey, jadi bila budak tengok, contoh Mi Isnin ni kan, dia ada kelas, dia tengok pukul 1 dengan 2 dia ada kelas Bahasa Melayu. Jadi dia buka je bawah tu, dia tahu okey hari ni ada kelas online. Jadi tengoklah masa, tekan je dekat, dia tekan je dekat Google Meet tu, dia dah boleh keluar pergi kepada paparan Google Meet. Okey. Lepas tu tugasan dia dah tahu, dia dah tahu tugasan tu dia nak, dia ada tugasan ini. Lepas tu dia nak hantar ke Google Classroom kan. Jadi dia terus tekan je dekat paparan Google Classroom ni, dia akan auto direct dia ke paparan apa Google Classroom tu. Okey. Jadi yang inilah yang basic yang Juta nak ajar lah. Yang lain-lain tu bagi Juta, Juta rasa boleh je explore sendiri. Macam nak mencantikkan gambar ni kan. Jadi setakat ni ada ke apa-apa nak tanya? Juta? Ya. Yeah. Kak saya nak tanya, okay, kalau kita nak hantar tugasan yang siap ke grup Telegram. Nak hantar ke Telegram. Tunjuk contoh macam kita ke grup Telegram, lepas tu kita nak masuk link Telegram tu. Okey, contohnya macam ni kan, contohlah Bahasa Melayu eh. Okey, kita ambil benda yang sama. Kalau kita nak buat untuk tarikh lain, contohlah tarikh lain lah eh.
Juta buat tambah lagi dekat collectible tax, dia akan turun ke bawah ya. Contohlah 6 Julai. 6 Julai kita nak guna Telegram. Kita nak buat offline contoh. So kat bawah ni katalah 3 hingga 4 petang. Okay, offline contohnya. Okay, arahan ikutlah pada cikgu nak buat macam mana. Nombor 1, buat tugasan. Okay, tugasan muka surat 5 hingga 7 dan hantar ke Telegram ataupun ke sini, ikutlah ke sini. Contoh kita buat macam ni. Oh, putus-putus suara ke? Sorry, mungkin lagi dia tak elok kot. Okay, so hantar ke sini. Okay, masuk dekat link. Okay, kita cari satu link Telegram. Sekejap, kita cari satu contoh link Telegram. Kita pinjam link Telegram orang. Sorry, ini bahasa Inggeris eh. Sorry. Yang ada link Telegram ni, hari tu Pendidikan Islam kan. Pendidikan Islam dia ada link Telegram. Yang mana? Macam ni. Benda ni kita boleh copy lah, tapi kita nak cepat. Kita ambil ini yang link yang kita ambil daripada grup Telegram tu. So just copy, masuk kat dalam link ni. So bila buat tengok, dia akan jadi macam ni lah. Kalau tak mau buat macam cari juta pun boleh, just tukarlah ke. Kalau macam kawan-kawan nak letak, tak nak guna perkataan sini ke apa kan, boleh je ke grup Telegram. Boleh je dia jadi macam ni. Kalau tak nak pun boleh, tak nak tulis pun tak apa. Kita just ubah, masukkan link tu pun boleh. Tak ada masalah, tak nak letak kan. Contoh tak nak letak, boleh je dia akan jadi macam ni. Jadi bila kita dah tutup, dia takkan nampak. Cuma Juta suka, macam tadi Juta cakap kan, Juta suka info yang terbaru letak di atas. So kita letaklah yang ni, letak dia ke atas. Dia akan nampak macam yang paling latest di atas. Macam tu lah. So bila buka, dia akan keluar macam ni. Jadi bila kita bagi info ni, jadi parents boleh tengok, budak pun boleh tengok. Pasal Google Sites ni, dia tak payah install macam kita buat Jamboard ke Google Slides ke apa kan. Mereka kena install dekat phone nak tengok. Yang Google Sites ni tak payah. Kita just bagi, dia buka, dia tengok tak aje. Macam tu lah. Jadi setakat ni ada nak tanya apa-apa lagi ke? Kau nak kita tunjuk apa-apa? Okay, assalamualaikum. Salam kak. Okay, yang Ju share ni semua baguslah ya, berguna dan boleh digunakan lah lucu cikgu. Cuma satu je kak nak tengok balik ya. Cuba Ju tengok, tunjuk balik dekat mana yang Ju share link untuk ke Google Meet tu. Share untuk Google Meet yang macam mana? Yang ni? Yang Ju punya kelas tadi. Okay. Yang Ju punya tadi. Kelas Meta ke? Okay. Okay, alright. Just ambil yang Juita punya satu. Okay, ambil satu. You punya English tadi, alright. Okay. Kliklah satu-satu tu, alright. Ini tu okay. Ambil, sorry. Okay. Ada yang ada Meet tu. Okay, ada satu lagi Meet tadi yang Ju tunjuk, dia punya ada link dia siap-siap tu. Cuba yang tu kelas lain. Tapi sama okay, je. Okay, satu yang kak nak tegur, saya nak tegur lah, nanti you all buat ni. Okay, satu peringatannya, bila kita share link Google Meet, okay, kita jangan, kalau kita ambil daripada Google Classroom, bermakna murid tu hanya, murid yang ada dalam Google Classroom tu sahaja boleh masuk. Okay, jadi kalau diorang tak buka sites ni, ataupun diorang tak buka Google Classroom, diorang takkan masuk dalam kelas kita, betul tak Jo?
Betul. Okey. Jadi ini dah jadi satu masalah pada ibu bapa. Jadi sebab kita ada dapat laporan ya, kita ada dapat laporan dan rungutan daripada parents ya. Taklah ada di kalangan guru-guru kita ni yang restrict murid-murid yang tak guna MOE. Dia guna bapak dia, mak dia punya, cikgu tak admit, tak bagi masuk. Okey, jadi macam nilah. Kita kalau boleh, kita gunakan apa ni panggil, Google link daripada kalender. Okay, pun boleh juga Google link daripada kalender ni. Tapi sama jugalah, katakanlah kalau kita tak maklumkan dekat grup WhatsApp ke Telegram ke apa ke, untuk parent yang guna phone ni, yang diorang nak masuk ke kelas kita tu, yang tu yang masalah tu. Sebab diorang, kalau diorang klik link yang kita bagi daripada classroom ni, dia akan guna MOE kan? Kadang-kadang yang tapi Google Meet link yang Juta bagi ni, ini daripada kalender lah yang Juta buat. Ini yang Juta buat lah, cikgu lain Juta tak tahulah. Okay. Okay, ni untuk semualah ya, maklumat untuk semua. Okay, kita bila bagi Meet kepada, link Meet kepada parents, kita jangan limit ataupun apa-apa link lah, apa-apa link Google Form ke apa yang kita buat tu, kita jangan limit kepada MOE. Okay, kita nak kalau boleh semualah masuklah, pakai ID apa pun. Cuma macam saya kata tu, kita menggalakkan, tu bolehlah ya. Jangan pula kita ambil tindakan, okey siapa yang tak masuk ni cikgu tak admit. Gitu, janganlah ya, sebab kita dah dapat dah laporan daripada parent-parent kita ni. Okay, alright, masih. Betul. Okey, macam tadi, okey dah kat dalam terbuka tunjuk kat Liza ni kan, Juta ternampak pula Juta masuk yang untuk BI, Juta masuk slide. Okey, sebab macam untuk macam untuk Juta suka bagi bahan, jadi untuk orang yang offline pun boleh jadi contoh online dia masuk kat sini. Jadi yang tak join tu pun dia boleh contohlah pautan video yang contoh kita masuk kat dalam mana-mana bahan ke ataupun slide kan, kita boleh masuk je juga. Tapi provided yang ni kita guna Google Slide lah, sebab kita suka guna Google Slide. Jadi dia ada link, bila kita guna Google Slide dia ada link. Jadi sama juga konsep, konsep yang sama, alamak silap tekan. Konsep yang sama, contoh ni kan kita suruh masuk kat sini. Ataupun contoh, kita nak suruh orang yang tak dapat masuk kan, contoh sorry. Okay, kita boleh kata boleh rujuk pautan, pautan ini untuk tengok slide. Contohlah saya pun tak pandai buat ayat kan. Okay, slide. Okay, contohlah. Okay, kita nak masukkan terus pun boleh. Macam kita nak buat pautan ini, kita masuk macam biasa link juga, link, insert link. Contohlah kita ambil slide mana-mana, contoh kita ada slide contoh kita ada, sorry, mana slide, time tengah nak cari ni tak jumpa pula. Okay, contohlah kita ambil slide yang ini, kita buka dia, kita just ambil link dia, share. Okay, share, ambil link. Okay. Bila kita buat apa-apa kerja online, dan sepatutnya kita semua ni dah mula dah buat kerja online eh. Okay, yang paling penting bila kita nak share bahan, ni Juta tunjuk ni ya. Kalau kita berniat nak share untuk diorang tengok saja, kita ambil ni lah. Okay, yes. Tunjuk tadi sekali lagi Ju. Anyone with the link. Yes, yang ni. Okay, kita jangan ambil MOE tu. Okay, sebab bila ambil ni kesian juga parent kan yang pakai phone tak boleh nak buka. So ambil je anyone with the link. Lepas tu okay, kalau diorang tengok saja, betulkan kat viewer tu lah. Jangan benarkan mereka. Jangan biar dia edit. Kalau kita bagi dia editor, dia akan boleh usik kita punya bahan lah. Jadi selalu kita akan buat dia viewer je.
commenter pun boleh, tapi kita prefer viewer lah. So dan kita dah copy, kita masuk je dekat dalam ni, kita masuk kat ruangan link, paste, apply. Jadi dah boleh, dah boleh tengok, ditekan kat sini. Jadi itulah yang basic yang kita nak tunjuk, yang lain-lain tu kita rasa kawan-kawan pun boleh explore sendiri. Macam contoh dekat home, kalau nak letak gambar, kalau lah ada gambar anak murid, letaklah image carousel. Jadi kita insert image gambar cikgu ke, gambar anak murid ke, apa semua tu kita boleh insert masuk. Macam kelas Juta ni, kita sajalah nak mencantikkan kelas kan, nak dah bila dah tahu, jadi kat home dia akan keluar macam ni lah. Dia boleh nampak gambar kawan-kawan dia. Macam tu lah contoh dia. Okay, ini kelas Juta punya. Ini yang tadi kita baru buat. Jadi kalau kita nak lawa-lawakan dia, boleh change image, nak letak. Kalau tak ada upload, kita boleh select image, kita boleh cari dekat gallery ataupun search. Contohnya nak cari gambar pencils, apa-apalah kita just ambil contoh. Dah cantik, macam itulah. Jadi itulah yang basic yang kita nak share kat kawan-kawan, kotlah berguna kalau nak buat. Sebab Juta rasa benda ni, orang kata setakat ni respon yang dari kelas Juta sangat positif lah. Cuma Juta lupa nak cerita. Yang ni pada setakat ni Juta buat sendiri. Jadi setakat ni guru mata pelajaran yang share apa-apa dekat Juta, Juta masukkan. Sebab ramai yang tak tahu lagi nak buat benda macam mana kan. So bila dah tahu macam ni, contoh Juta buat sharing ni, ikutlah. Kita nak add dekat kawan-kawan yang cikgu yang mengajar subjek tu. Contoh subjek bahasa Melayu, siapa cikgu lain yang ajar kan. Jadi kita boleh share with others. Okay, kita boleh add lah. Tapi kena tahu ID orang lah. Okay, apa dia, contoh Kak Faizah. Contohlah Kak Faizah yang mengajar bahasa Melayu, Juta add dia. Okay, jadi dia boleh bila dekat sana, ataupun kita boleh bagi. Tapi link ni Juta tak nak bagi link, sebab link kita akan share dekat budak kan. Jadi kita suka add. Jadi kita cikgu tu yang akan ubah ataupun tambah sendiri. Sebenarnya lebih mudahkan lah kalau cikgu subjek tu yang masuk. Jadi dia nak mencantikkan page dia macam mana, apa yang dia nak masukkan kat dalam ni, senang. Itulah nak tunjuk kat kawan-kawan. Jadi ada apa lagi ke nak Juta terangkan ke, aku tak faham ke, ada nak betulkan ke? Sebab Juta pun bukannya pandai sangat. Juta pun belajar sendiri-sendiri juga sambil share, ambil tengok video orang. Jadi bila kita dah siap, kita just publish. Yang ni seronok, kita boleh dia pasal dia akan keluar nama contoh, kita letak 3 by Duri kan. Jadi who can view my site, janganlah letak anyone at Ministry of Education Malaysia, sebab macam Kak Liza cakap tadi lah, Juta pun tukar. Okay, so Juta suka yang draft ni memanglah restricted. Draft ni kita tak nak orang lain pun masuk tengok kan. Yang publish kat ni, yang hasil kerja ni, kita masuk kepada public. Okay, yang draft ni untuk orang yang edit je. Contoh guru mata pelajaran, dia je boleh tengok apa yang dah diubah, apa semua tu. Yang hasil site kita nak orang lain tengok, yang ini je. So kita dah siap, kita boleh done. Dah boleh, dia dah publish lah. Okay, so publish. Okay, kita nak tengok site kita macam mana dah. Dia akan jadi macam ni lah paparan dia. Home. Alamak, sorry kenapa jadi macam ni. Okay, sorry. Patutnya boleh lah. Okay, ini kalau paparan, ini yang dah siap lah, ini yang dah siap. Info PDPR, okay, jadual. Dah keluar macam ni. Subjek apa. Tapi jangan tekan macam tu lah, kita kena tekan kat anak panah ni lah sebenarnya. Jadi contoh dia nak tengok pasal bahasa Melayu, dia tekan aja bahasa Melayu, apa dia dah keluar dah semua kat sini. Segala link dia semua dah keluar.
Itu sajalah yang Juta nak tunjuk. Ini yang dah siap, ini hasil kerja kita yang dah siap. So kalau nak betulkan, ubahlah balik dekat sini. Benda ni kita boleh ubah sebab kita memang nak ubah tambah subjek ke apa, waktu atau apa-apa maklumat. Kalau itulah nak tunjuk. Yang tu je lah yang Juta hasil yang Juta dah buat hari tu. Cuba Ju tunjuk kat diorang macam mana nak masuk tu picture carousel. Okay. Paling so, senang. Betul. Sekejap Kita nak besarkan balik. So kita dah siapkan. Kita nak share dekat orang. Kerana kita pun lupa juga nak tekan mana. Yang ni. So kita ambil yang dekat link ni lah. Kita just copy link. Contohlah kita nak hantar kepada Telegram kan. Contoh kita ada Telegram. Kita nak hantar kat ni. Just masuk kat Telegram je lah. Macam sekarang ni kita tunjuk dekat chatbox ya. Okay sekejap. Chatbox. Kita masuk. Ya, kita tengah type. Lama, sorry. Terdelik lah. Okay. Jadi dia dah keluar macam tu. Jadi bila kita tekan dia akan auto direct ke itulah, boleh cuba tengok. Jadi ada apa soalan ke nak tanya ke, nak Juta terangkan ke, ataupun Juta tersalah ke apa ke, kerana tersilap kan. Picture carousel tu Juta tunjuk kat dia macam mana nak masuk gambar dekat carousel tu. Oh, carousel tu. Macam carousel tu yang Juta buat ni, contoh tadi dia kata masuk image carousel kan. So image carousel kita just add lah, dia add aja. Kita nak masuk, kalau kita dah ada gambar, contohlah upload image ya. Juta dah ada gambar. Juta pun ada, contohlah Juta ambil nasib baik Juta dah ada gambar dalam ni. Okay, contoh. 1, 2, 3. Kita insert je yang dari kepada komputer kita. Ataupun kalau kita nak masuk gambar kita dari daripada Google Drive apa-apa, insert. Kita boleh select terus berapa yang kita nak. Tak payah masuk satu-satu. Terus je semua. So dia boleh buka tengok lah. So bila kita nak tengok contoh macam mana nak cantik ke tanah, kita boleh besarkan dia. Kita boleh gerak besarkan, yes. Alright, contohlah nak cantikkan sikit belakang. Ikutlah ini atas kita lah kita nak buat macam mana contoh. So bila kita nak tengok macam mana paparan dekat ni, kita boleh tengok dekat preview. Okay, ini kalau dia guna laptop, kalau dia guna tab macam ni lah, tab dia kecil sikit, paparan dia akan jadi macam ni. Jadi bila dia tekan, dia boleh nampaklah gambar dekat tepi tu. Dia boleh nampaklah. Kalau dekat phone dia akan jadi macam ni. Ini kat ruangan home. Kalau kita nak tengok kat mana, kita buka balik lah. Itu saja. Itulah yang basic yang Juta nak tunjuk. Yang lain-lain tu macam Juta rasa boleh je cikgu-cikgu explore sendiri. So, itulah saja yang Juta nak share. Pendek je, tak sampai sejam pun. Okay, kalau boleh Kak nak tunjuk contoh lain yang kita boleh guna untuk pengurusan. Boleh tak? Pengurusan macam boleh Kak tunjuk Kak punya ni. Akak share je sekian. Okay, boleh ya? Boleh, tak ada masalah. Kita stop presenting. Okay. Okay, so katakanlah yang ni pun saya pun baru buat skrat jalan lah. Sebab memang dia memakan sedikit lah masa kita, betul eh. Tapi betul. kalau kita buat dari awal, insyaAllah lama-lama tu dia jadi banyak lah. Okay, so yang ni sebab kalau tengok ni, yang saya punya paparan ni kita boleh buat di animated. Okay, yang ni kita boleh cari dekat Canva.
Okay, insyaAllah saya tengah plan nak buat satu sesi untuk kita explore betul-betul Canva tu ya. Okay, kemudian untuk pengurusan lah. Saya masukkan macam gambar ni kan. Okay, saya ambil view ni lah. Okay, ini view phone. Biasanya parent akan tengok kat phone lah ya. Okay, kemudian dia pun klik. Yang ini dah siap cakap dah. Ada Google Classroom. So kalau dia klik di sini, dia akan terus dibawa ke Google Classroom lah. So you all tak boleh tengok lah sebab saya share tab ni. Okay, kemudian saya masukkan masuk ni. Okay, yang ni untuk pautan ke Telegram. Okay, lepas tu ni wajah handsome cikgu co-teacher saya. Okay, lepas tu ni gambar. Okay, alright. So saya punya page ni tadi, okay. Kalau you perhati bila kita buat sub page, okay, dia akan ada beberapa panggil apa eh? Beberapa page yang lain lah, okay. Katakanlah mana lupa lah. Okay, mana tadi? Home. Okay, kat home ni tadi. Okay, katalah saya ambil, okay yang ni. Okay, tadi kalau kita masuk Carousel, okay, kalau kita masuk Carousel, dia akan nampak gambar tu, kita kena macam slide, klik lah untuk tengok gambar tu. Kalau kita guna, kita buka satu sub page, okay, sub page dan kita guna fungsi insert ni, okay, tadi kita buka page tadi, lepas tu dekat home tu kita masukkan sub page, add sub page, okay, lepas tu pergi balik dekat insert ni, kita boleh masukkan ni layout yang ada ni, okay, untuk apa tau? Jadi kita kalau kita ambil layout ni, okay, let's say I take this one. Okay, dia untuk masukkan gambar dan dekat bawah ni kita boleh masuk sikit teks lah. Ya, yeah, macam ni. Ini masa rajin lah itulah. Lepas tu dah tak rajin, stop lah pula. Ya, yeah, kita masuklah nama murid seorang-seorang. Ya, yeah, untuk every kerja yang dia buat lah. Bolehlah juga. Okay, bolehlah juga. Kalau tak berapa rajin, macam tadilah kita ambil pakai picture carousel tu, dia boleh add sahaja ya gambar tu sekaligus. Maksudnya masa nak upload tu, kita boleh pergi kat pictures tu kan, kita boleh shift dan select aja semua gambar yang kita nak masuk. Lebih cepat lah, tapi itu kalau nak gambar ramai-ramai tu okey lah kan. Macam yang ini saya tunjuk tadi tu, sebab yang tu gambar yang apa orang kata, yang kita nak tunjuk apa ni, namalah, nama murid tu. Kono-kono maknanya ni bukti dia buat lah. So kita boleh buat lagi sub page untuk different kerja yang kita buat tu. So yang ni pun saya pun kadang-kadang menggagau lagi bahagian ni, bahagian pages ni. So sepatutnya yang ni di bawah 4-5 di sini. Jadi kita cubalah trial and error. Okay. Alright, selain daripada tu kan, macam hari tu saya ada buat satu untuk TS25 tu. Okay. Okay, sekejap ya. Saya tunjuk. Okay. Apa pula dia keluar ni? Okay. TS25. Okay. Macam TS25 ni, okay. Okay, yang ni untuk pengurusan lah, katalah cikgu nak buat untuk pengurusan prasekolah ke, pengurusan tahun 6 ke apa ke. Kalau kita letak perkataan je, dia akan jadi agak bosan lah kan. So kita bila kita letak gambar-gambar macam ni, dia jadi lebih menarik lah. Gambar ni bukan saya reka-reka pun, ambil dekat Canva je. Okay, kita ambil dekat Canva dan inilah Becky lah apa yang kita nak tu. Dan kalau you all perasan hari tu, unit DL ada buat yang Fiesta Aidilfitri ni, yang ini lagilah. Ini tak ada ayat apa-apa, cuma link sahaja. Okay, tapinya kita
kita masukkan ni lah, image lah sebagai apa orang kata, nak capture dia punya attention. Okay, jadi dia nak masuk masih lagi kena klik. Dia akan klik di sini, so dia akan pergi ke apa bahagian mana yang berkaitan ni lah. Ni semua sebenarnya dalam-dalam ni semua gambar saja, image je, tapi dekat perkataan ni ada link. Okay, jadi macam tu lah kita boleh cubalah buat ya, untuk berbagai apa orang kata berbagai keperluan lah, not just untuk susun PDPR ni kan, tapi banyaklah perkara lain yang kita boleh sama-sama buat lah, especially macam panitia ke, panitia nak buat, nak susun bahan-bahan panitia pun boleh, prasekolah nak susun bahan-bahan prasekolah pun boleh. Jadi bila parent buka tu cantik, satu dia mudah, betul tak Ju? Dia mudah buka. Bila buka tu dia seolah-olah macam terror lah cikgu ni buat web page. Dia macam tu. Nampak macam web page. Kalau nak tahu sebenarnya yang delima tu, yang you buka tu, sebenarnya delima tu adalah paparan size je pun. So sekarang ni semua orang boleh buat web page. Okay, so good job Juwita. Okay, so maybe lepas ni boleh kongsi tajuk lain pula ya. Okay, insyaAllah. Thank you. Kak. Okay, setakat yang tu lah Juta share sebab Juta tengok macam yang tujuan utama ni sekarang untuk info PDPR lah, sebab sekarang kita kan semua online kan. Jadi ada setengah parents, dia adalah juga bukan bersuara, dia cuma beritahu nak kena pasang telegram lagi ke cikgu. Kat dalam WhatsApp ni banyak sangat info, dia bertindan-tindan terlepas. Jadi that's why Juta datang dengan Google site lah. Jadi dia macam satu one stop center untuk tengok semua semua info berkaitan dengan PDPR. Kita nak guna meet ke offline ke apa, semua kat sana. Jadi kita punya WhatsApp pun orang kata tenteram lah sikit, macam itulah. Jadi itulah kita nak share je yang basic. Yang lain-lain kita tak, benda lain tu sebenarnya benda ni boleh je nak aplikasi di pihak di peringkat sekolah. Macam sekolah sediakan satu tapak, masukkan untuk setiap kelas. Contoh darjah 1 by 2, 1 5, dia sedia tapak-tapak-tapak dia. Dan cikgu kelas just masukkan untuk link tu semua. Tapi kita tak nak aplikasi tu lagi. Yang tu kita ada orang yang lebih pakar nak buat kan. Jadi itu je lah kita nak share. Kau ada apa nak tanya ke ataupun dah okey ke, bolehlah kita settle, bolehlah kita tutup sharing session hari ini.